Jangan banyak-banyak, tak muat nanti. Ha? 4 orang je. Eh, dah. Ha? Dah. Mana muat 4 orang ramai. Berapa orang kau muat? Muat je. Kau dalam bonnet sama? Bang, saya kecil je bang. Ha, lepas tu dia pun pakai baju macam bawah. Untung nanti kita saya keluar. Belum saya cancel keluar. Saya dah cancel keluar. Keluar semua saya dah cancel. Oh ya ke?